Alam 16, Alam 16. Di sini dulu Mike Maman terdapat aktiviti bot nelayan yang mencurigakan. Agensi Pengerkuasa Maritim Malaysia, APMM, sebuah agensi yang diberi mandat untuk mengawasi setiap sudut kawasan perairan di Malaysia. Baru-baru ini, kru MSI berpeluang merasai pengalaman bersama pasukan menggeledah Maritim Malaysia melakukan demonstrasi ops menggeledah yang diketuai oleh Komander Maritim Izwan Hadi Idrus bertindak sebagai Ketua Jurulatih Menggeledah Maritim Malaysia. Dalam melaksanakan tugas dan operasi menggeledah dan memeriksa di laut, setiap anggota dan pegawai APMM telah dibekalkan dengan ilmu pengetahuan, dilatih supaya terlatih untuk melaksanakan tugas tersebut. Sudah menjadi rutin buat pasukan ini sebelum melakukan operasi. Pemeriksaan radar akan dilakukan bagi mengesan bot-bot asing yang melakukan cubaan menceroboh kawasan perairan di Malaysia. Kekuatan tim menggeledah, kita ada 4, 6, 8 dan 12. Seperti pengalang tadi, kita 4 ataupun 6. Yang utama, ketua menggeledah iaitu boarding officer dan assistant. Tugas untuk menyemak dokumen dan memastikan vessel tersebut selamat untuk berlayar di perairan Malaysia. Manakala pasukan sekuriti akan menjaga keselamatan pasukan dan awak-awak. Manakala swab akan diarahkan apabila menemui suatu petunjuk untuk membuat penggeledahan dan mencari barang tertentu. Perhatian, bot nelayan TFA. Bot TFA 2685. Di sini bot maritim berhenti. Setiap operasi turut ditingkatkan bagi memudahkan kawalan dan pemantauan. Ia termasuk melakukan operasi bersama agensi pengatkuasaan maritim yang lain bagi memantras segala kegiatan jenayah di laut. Apabila kita berada di laut, tidak sama kita berada di darat. Okay, di laut, kita dibuai gelombang dengan keadaan badan yang letih. Jadi, mental dan fizikal diterapkan melalui latihan, dan ketua menggeledah perlu memupuk semangat pasukan dan motivasi bagi setiap anggota menggeledah untuk menjayakan sesuatu operasi ataupun pemeriksaan. Kita telah melakukan kesalahan. Mana ada salah? Situasi inilah yang harus dihadapi oleh pihak maritim tatkala berhadapan dengan penjenayah bagi mencegah dan menyekat peladunan serta membantras pengedaran haram dadah narkotik di lautan lepas. Sebenarnya tugas tersebut sangat berisiko dan berkemungkinan serangan atau sebarang ancaman diterima tanpa sebarang petunjuk atau signal daripada subjek. So dari situ kita sebagai penguatkuasa bertindak berlandaskan perintah, undang-undang, arahan ketua pengarah dan SOP yang telah digaris pandukan. Apa yang anda saksikan di belakang ini merupakan rutin operasi yang dijalankan dalam memastikan kesejahteraan perairan negara sentiasa terpelihara. Menurut Komander Izwan Hadi, setiap kapal yang telah dirampas akan dibawa ke pelabuhan bagi tujuan siasatan. Siasatan yang dilakukan boleh mengambil masa lebih dari 2 tahun bergantung kesalahan yang melanggar Akta Lautan Maritim Malaysia. Oh, ini yang kapal yang ditahan oleh maritim? Ya, betul. Ini ada sebahagian kapal yang ditahan oleh Maritim Malaysia dan setelah disabitkan kesalahan dan dilucurkan hak, kapal-kapal ini akan dilupuskan. So, macam mana nak lupuskan tu, Tuan? Itu cerita dia. Tidak gentar dengan ancaman, pelbagai peristiwa di lautan lepas juga telah berjaya ditempuh oleh pihak maritim Malaysia. Sikap keberanian pasukan ini jugalah yang menjadi satu titik noktah dalam melindungi lautan di Malaysia. Syabas dan sekalung tahniah buat APMM. Selamat menyambut ulang tahun APMM yang ke-15.